Data pada nih. Sekarang kamu sirang gak enak. Mau meru kan ini. Oke. Bola tuh partnya kita bawa tuh kita diskon jatuh rata tuh. Hah? Ini skor kard jadah dal lah nak kok. Hah? Isme ye cerwi jadah dal lah nak kok. Dal. Mana mana lah ya. Mana mana, antar mana mana.